prisoners. Excellent. Bien. Con quién me iba a mí. ¿Qué puedo pagar para allá en la esquina? Mission accomplished. Vale, ¿qué te ayuda? Ole. Que el helmet. ¿De pompa, no? ¡Puto! ¿De todo lo pompa? ¿De qué le dije? ¿De pompa? Mission accomplished. Gila, siapa tak pakai weapon sampai sekarang? Eh lah, aku tembak. Nak kena tembak balik dia, buat api tu. Lagi dah. Tak? Okey mak, pedih sial. Tak bergerak lah. Rock and load. Fire in the hole.
double kill. Macam kau lah, DDoS. Kau mati. Tahu ah. Dia cok kalau reload. Saya ni dua sama. Black shot. Hati. Dah masuk. House stop kita. Mission failed. Padahal dah sini bro. Mission accomplished. Kau nampak yang mute tadi? Balik kat spawn ni buat pahal pun tu. Tak lambat lah. Take no prisoners.
Bapak fail lah, bapak fail. Dapat tu ceiling babi, lima tu ceiling babi dapat. Dah. Cakap dia. Mission accomplished. Hey, stop. Saya bilang aku lah, aku wala lah mah. Kat mana? Ah, butuh tu boleh. Top dia, dua-dua top. Mission accomplished. Agak dah pusing. Mission accomplished. Failed.
Mission accomplished. Rock and load. Tak tahu ke? One, two, three. Ada. Oh. Eh, dah tak selesai man. Siap lah, tak bilang aku sama. Mission failed. Siap lah, tak bilang aku, tak ada time. Jangan dipikirin. Ah, kau saja dah tu. Wala. Operation is a go. Aku tak ada kau maka. That stuff is not good. Mission failed. What the? Tengah dia. Fire in the hole. Ni, ya ya. Ha. Stop dia. Stop dia. Betul lah. Jangan bodoh kan ni. Double kill. Okay. Nice. Ultra kill. Headshot.